1.2 safety hazard and health hazard. Pertama sekali saya kita tengok video dulu. Video about crash iaitu dia kemalangan tapi kemalangan yang crash iaitu dia melibatkan kemalangan yang crash ini dia kemalangan yang orang kata kemalangan yang tidak kita jangka. Ah uh, kalau awak tengok kat sini lah. Video tu saya upload upload dalam dalam bentuk video lah dalam bentuk mp4 tapi tak ada dalam tak ada tak bersama dengan slide yang pdf tu ha, saya separatekan video tersebut awak boleh tengok sehingga habis ini yang kita tengok crash yang di negara-negara luar yang melibatkan uh, mini kemalangan pada diri sendiri Okey. Kat situ awak boleh tengok, awak boleh uh, revise balik apa apa benda yang uh, kejadian yang berlaku. near miss near miss ni termasuk dalam safety hazard dengan health hazard kita dia tergolong juga dalam bentuk accident dalam bentuk uh, kecelakaan, injury hazard kebakaran dan risiko-risiko but the main point of near miss adalah opportunity opportunity improve safety, health, environmental and security. Condition or an accident. Kita tengok sini. What is the main of near miss which is an unplanned benda yang tak dijangka. Event that did not result in injury. uh, injury ni uh, kelukaan kecelakaan luka illness uh, kesihatan lah illness ni kira uh, penyakit lah penyakit yang ditimpa or damage atau kerosakan yang berlaku One of the pipe fitters kicks the spool piece off the scaffold which lands in front of the pedestrian When she is just a fraction of a second away from walking, precisely where the pipe spool lands. In this scenario, an incident has occurred and it is classified as a near miss because while no illness, injury, environmental event, or property damage has occurred, the potential was there for this incident to have been far worse. Okey, apa yang awak tengok nanti dalam video kedua. Near miss incident during a scaffolding operation. Near miss ini berlaku kemalangan yang tidak dijangka. Kemalangan yang menyebabkan human punya error. Kemalangan menyebabkan melibatkan aa uh, ketidakdisiplin human. Manusia yang membawa kemalangan tersebut dan ditimpa oleh manusia juga. Jadi kalau kita kalau kat rumah Kalau kecelakaan yang berlaku kat rumah Yang tanpa kita sedari Sebab lebih kurang near miss Macam kita keluar dari belakang Basah-basah mandi Basah-basah lap Lebih kurang Kita penjual jalan Datang orang lain Adik beradik ke Ataupun keluarga kita yang lain Tergelincir Jatuh Tersembam Muka terhentak di Tile Di lantai ha, Itu yang terjadi ni disebabkan disebabkan kita punya kecuaian basah-basah keluar dalam tak dilap tak dimop memberi kecelakaan kepada orang lain ah ha, itu near miss yang berlaku lah kebanyakan banyak berlaku near, near miss yang kita tak sedar tapi awak awak perasan benda-benda ni kalau tengok daripada video 2 tu uh, kita tengok piping yang berada di atas staging dia letakkan begitu saja. Dan uh, operator ataupun human yang lalu di atas staging tersebut terlanggar ataupun tersepak. Jatuh. Bila jatuh, terkena ataupun CP ataupun near miss menyebabkan kecelakaan kepada orang lain di bawah lah. Okey? Kelas? Terus ni kita cover untuk accident. Accident ni semua tahu. Accident ni unexpected and unintentionally kita benda yang tak jangka kemalangan tak berbau result yang kita dapat adalah damage and injury ha ni ya. kerosakan kerosakan dan dan injury injury ni adalah yalah ke berdarah patah tubuh badan, injury. In general, accident, meaning of in general, unplanned, tak dirancang, unexpected, tak diketahui, tak dirancang, undesigned, bukan yang direka. Mana ada orang accident nak buat aksiden, nak direka, nak rancang, tak ada. Dan semua orang tak nak aksiden. Tak kisahlah aksiden dari segi kemalangan jalan raya ke. Aksiden berada di dalam bangunan ke. Ataupun aksiden berada di kawasan hmm, di kawasan yang human ramai. Mungkin ni lah. Tersepak kaki ke, terlanggar bahu ke. Apa-apa yang menyebabkan insiden, cause injury and loss kelukaan lah ataupun loss ni loss ni kecelakaan lah, kemalangan lah yang menyebabkan uh, yang boleh menyebabkan kematian lah kalau kematian kemalak kematian lah kalau ke kalau damage damage lah and number two is decrease in value of resources akan melembatkan kemalangan, melibatkan hmm, decrease kenaikan punca-punca ha, uh, -punca resos, punca-punca yang berada di sekeliling kita. Maksudnya kat sini, kalau kita kemalangan, kita lah kenderaan. Ha, decrease in value of resource dah terpaksa kita kena perbetulkan kereta perbaiki kereta kita kemalangan kerana tergelincir. Tergelincir and then motor lalu. Langgar kaki kita. Motor tersebut mungkin decrease a value of resources. Motor tu kena baiki. Kita dah memang dah dah sakit ni. Kesakitan dah. Kita dah lost dari segi kesihatan kita. Dan ia akan increase liabilities. Ia akan melibatkan liability-liability liability yang yang berada di sekeliling kita dari segi kewangan dan apa saja. Kalau awak lihat video nombor tiga tu. Video tersebut. Uh, salah satu contoh. Kemalangan yang berlaku. Ke atas skrin tersebut. Apabila dia mengangkat satu beban. Dan tanpa kecekapan pemandu kren tu untuk meletakkan beam tersebut disebabkan beam tersebut boleh boleh menyebabkan accident, boleh menyebabkan beam tu terbalik. Boleh menyebabkan crane tu pun terbalik dan tidak berada dalam keadaan yang sepatutnya lah kalau tengok di situ. Dia ini ini ini, ini lebih kepada handling kita lah. Handling daripada segi kita apa nama? kawalan kita. Seterusnya kita cover tentang injury. Injury ni adalah uh, injury ni dia ialah melibatkan kesihatan kecil melibatkan uh, orang kata kecelakaan kepada kepada diri seorang kepada injury kepada uh, human injury kepada uh, harta benda banyak benda-benda ni benda ni boleh kita sangkutkan dalam bentuk-bentuk injury What's meaning? Injury? Damage. Damage kepada person. Damage. Feeling. Feel. Feel kepada person. Hmm. Kita pernah dengar orang accident. Teruk ke accident tu? Ataupun teruk ke kecelakaan tu? Teruk ke injury tu? Damage kepada injury tu? Ya. Yeah. Result yang dapat. Keputusan yang dapat selepas berlakunya kemalangan. <coughs> Kalau awak tengok sini Injury refers to the result Result apa? Result from a work accident Damage uh, Injury Hazard Hazard ni yang uh, kita Kita lebih kepada uh, dia, dia salah satu daripada Daripada salah satu juga daripada kecelakaan. Tetapi hazard ni kepada lebih kepada uh, uh, apa nama ni sources sources yang menyebabkan damage punca-punca uh, yang menyebabkan kesuakan tersebut dan ia akan melibatkan health kesihatan pada people pada pada harta benda pada persekitaran kita. Persekitaran kita adalah kalau kita kita belajar sekarang course ni bermakna di tempat kerja kita lah. Oh, di tempat pembinaan construction. A chemical or physical condition has the potential to damage to people, property and environment kerosakan kepada manusia, property, environment. Hazard ni melibatkan juga chemical lah. Kalau chemical ni dia kepada kimia, bahan-bahan kimia. Physical education pada diri kita lah. Diri manusia. Hazard, any source of potential damage, harm and adverse health. Kerosakan kepada kesihatan lah. For what? For something? For someone under condition at work yang kita terlibat dalam bidang pekerjaan. <coughs> Contoh kalau saya ambil kita membuat satu pekerjaan di kilang yang menyebabkan uh, menyebabkan industri kimia. Industri tersebut adalah kimia. Yang mana kita fizikal kita adalah fizikal manusia. Jadi bila kesihatan kita bau, mata, tangan kita, kulit kita. Jadi sekiranya berlaku kimia tersebut dengan uh, tanpa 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 ada ada standard of procedure ataupun SOP yang betul ia akan melibatkan damage lah, kepada industri tersebut terutama pada kita lah people kita pekerja mungkin badan kita melecur ataupun kawasan persetikaran kita dah tak selamat dengan bau chemical yang orang kata boleh menyebabkan kita pengsan. Kalau ambil contoh bau-bau ni, tak adalah baru sangat dah lama jugalah. Tapi benda ni setiap, setiap kali berlaku. Kalau perasan di Pasir Gudang kemarin, kemarin. Di Pasir Gudang, jo Kes pembuangan barang-barang kimia di dalam sungai. Di dalam tali air. Di dalam parit. Itulah yang menyebabkan kerusakan pada manusia kerosakan kepada properti. Properti itu harta tanah. Kediaman kita. Tanah-tanah, tanaman-tanaman pertanian. Dan environment yang ada kawasan sekeliling. Baik dari segi kehidupan haiwan, kehidupan manusia sekalipun akan jadi damage. Itu pada saya etika dan profesional lah. Manusia yang menyebabkan sebut merosakkan manusia yang lain. Jadi kita kat sini kita negara ada undang-undang sekiranya kita nak lupuskan kimia ataupun apa-apa bahan-bahan pelupusan kena melalui prosedur yang betul. Ada SOP-SOP. Jangan buang dalam parit ataupun sebagainya lah. Itu akan mengosakkan kehidupan bumi lah. Okey. Seterusnya. Kalau awak tengok gambar di sini ataupun picture di sini, ini adalah salah satu contoh uh, construction yang melibatkan pelbagai pelbagai kerja, pelbagai job. Melibatkan kita tengok. Yalah kita pembinaan ni, pembinaan ni bukan melibatkan orang kata di kita sendiri, kita melibatkan kawasan sekeliling kita yang kalau kita buat bangunan tinggi, kita sebagai seorang pekerja binaan pekerja construction ataupun supervisor ataupun sebagai technician kena ambil kira tu apa yang berada di sekeliling kita tentang safety dan health yang berada di sekeliling kita dari segi kesihatan dari segi keselamatan kalau tengok sini yang pertama fire kebakaran unsafe working and hide bekerja di kawasan tempat tinggi tidak selamat tapi ada dia punya prosedur-prosedur dia program program prosedur di sini awak tengok failing object objek yang boleh jatuh daripada atas ke bawah boleh melibatkan unsafe scaffolding boleh guntur sekiranya unsafe Daripada segi machinery Unguard machinery Apa itu pekerjaan operator machinery Crane Unstable crane Dan bermacam-macam lagi Kat sini kita boleh cari Apa yang menyebabkan kemalangan Saya rasa lebih daripada 10 Sekiranya tidak mengikut Standard of procedure yang betul SOP yang betul lah Kita bukan nak cari kesalahan orang Tapi sesuatu bidang kerja wajib ada SOP keselamatan dan kesihatan itu yang kita kita tekankan sekarang pada hari ini hunt to hazard kita mencari mencari kemalangan-kemalangan yang akan boleh berlaku kepada kita banyak kita nak cari kemalangan kalau dalam KKTM ni kalau kita nak cari kemalangan yang berlaku banyak kesalahan-kesalahan yang boleh menyebabkan kemalangan banyak banyak mungkin daripada sinis kereta tidak boleh bawa laju dalam kawasan KKTM kena ada tu mungkin dia punya petunjuk hal laju 20 km sejam apa lagi yang kita perlu pakai kita kena ada safety boot setiap pelajar KKTM diwajibkan memakai safety apabila memasuki kerja-kerja amali di bengkel. Kita perlu ada alatan yang perlu kita letak di tali pinggang. Contoh seperti hammer. Kita tak boleh, kalau bagus, toolbox. player, toolbox, apa, hammer kita simpan dalam toolbox. Kita angkat toolbox kemungkinan daripada segi kita nak memanjat ataupun nak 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 um, mendaki ataupun nak menaiki satu bangunan yang tinggi kita nak buat tubuh mungkin berat kita ada ada safety safety yang equipment yang perlu kita pakai begitu juga dengan jaket jaket keselamatan google dan safety helmet Ani ha, salah satu contoh lah yang saya beritahu ni. Kalau kesalahan kat sini yang saya tengok paling banyak safety helmet tak pakai ni. Ni semua tak ada safety helmet. Tak ada safety helmet. Ini orang manusia tengah bawa kayu ke apa ke. Boom boleh. Yang ni dia staging ataupun dia menaiki tangga. Helmet tiada. Yang di bawah dia ni tiada. Banyak. Daripada segi kasut perempuan ni wanita ni handling tu satu bangunan perlu ada safety boot daripada segi lelaki ni kalau awak tengok dia tak perlu naik kotak kayu ni sepatutnya dia menggunakan tangga yang lebih bersesuaian ha, ini dia naik tangga betul lelaki ni tapi dia bawa turbo turbo yang dengan berat lebih segi wiring Electrical lah awak tengok sini Point electrical bahaya Berselingkuh Berselingkuh Ada minyak ataupun air Boleh menyebabkan kelicinan Pelbagai Crane Angkat Yang yang human ni tak ada helmet Safety helmet Banyak Kita nak mencari sesuatu kesalahan Punca-punca kemalangan Di tempat kerja banyak sebab tiadanya prosedur-prosedur ataupun yang SOP-SOP yang yang tidak diikuti. Risk iaitu risiko. Kemalangan apa yang kita dapat kemalangan? Risiko lah. Apa itu risiko? Pada diri kita. Pada kesihatan kita. Pada ekumen kita. Pada harta benda kita. Ha. Pada harta benda, risiko, pada ekumen, pada diri kita, kesihatan kita, efek. Ha, Macam orang masuk melabur wang. Ha. Melabur wang di... Bukan di bank. Mungkin dengan... Kita pun tak tahu dengan skema ke apa. Ha, risiko dia, wang kita hilang. Ha, itulah. Risiko yang berlaku perkembangan, kesihatan kita, sakit dan sebagainya. Kalau awak tengok video yang nombor 4 ni, apa yang berlaku ni risiko-risiko yang ditanggung oleh human tersebut. Terusnya, Regulatory Requirement. Regulatory Requirement adalah undang-undang uh, yang perlu kita patuhi. Uh, kita perlu patuhi requirement yang terdapat, undang-undang yang terdapat dalam Factory and Machinery Building Operation and Works in Indonesia Construction. Safety lah, tentang Safety Regulation 1986 undang undang yang terdapat pada factory pada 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 kilang pada mesin-mesin yang kita perlu di dalam bangunan operation yang kita jalankan dan tempat kerja kita dalam kawasan construction. This regulation deal safety in construction work. Undang-undang tersebut penting berada keselamatan di dalam kawasan-kawasan pembinaan, kerja-kerja pembinaan. Lah. They apply a boss at the building operation activity. Activity yang kita perlu lakukan. Operasi-operasi activity ataupun work-work kerja di dalam construction. Kita kena apply undang-undang tersebut. Cara-cara kerja tersebut. SOP-SOP kerja tersebut di tempat kerja-kerja pembinaan. This regulation addition to relevant for provision. Yang mana undang-undang tersebut adalah di bawah akta Rus undang-undang dan kawalan yang telah dibuat oleh CIDB ataupun OSHA lah. Dipanggil dipanggil Building Operation Work Engineering Construction Safety Regulation 1986. Ha, ini kena ikut ni. Eh? Haa. Kita tak ada orang kata kerja Kerja sembrono Kerja asalkan boleh Tak ada Kat situ kita dah Kita dah, di, dah ditanam dalam diri kita Perlunya ada Prosedur-prosedur yang betul lah Di dalam suatu kerja-kerja Pembinaan ataupun sebagainya lah Building operation. Operasi di bangunan Apa itu operasi di bangunan? Means Construction, structural alteration, Repair Maintenance Repointing Re-coordination re, -decoration, re, -decoration, re ni Mana pengubahsuaian Ataupun External cleaning of structure Pembersihan-pembersihan Dalaman dalam bentuk structure jadi kalau awak perasan dekat Bandar-bandar besar macam mana Seorang human tu, seorang pekerja tu Cuci cermin-cermin bangunan Apa prosedur-prosedur yang dia perlu pakai Begitu juga dengan kerin Untuk mengunturkan satu bangunan yang lama Apakah prosedur-prosedur yang Yang patut digunakan ini, ini pengetahuan yang kita Pengetahuan yang kita perlu Perlu ada lah dalam dalam setiap manusia. Walaupun kita bukan dalam bidang tersebut, tetapi kita berhadapan dengan situasi-situasi ini, kita kena tahu. Sebab selepas ni bila awak tamat dari sini, awak akan awak akan pergi ke bidang-bidang Kejuruteraan awam ni. Bidang-bidang pembinaan. Kat situ awak dah diwajibkan safety and health pada diri awak. Works of Engineering Construction. Pekerjaan di dalam bidang kejuruteraan pembinaan. Macam-macam lah. Membangkan construction, railway, siding. Ataupun kalau tengok pembinaan jambatan, pembinaan bridge, pembinaan tunnel, terowong, railway dan sebagainya. Ini adalah sertifikat ataupun cert yang mengatakan uh, kerajaan persatuan Malaysia subsidiary of regulation of federal about factory and machinery factory and machinery akta ni akta alatan mesin dan kilang ni 1986 dia akan melibatkan uh, JKKP Jawatankuasa Keselamatan Kesihatan Pekerjaan dia akan melawat apa kilang ni tersebut buat apa mesin yang dia pakai regulation ni ada 17 important untuk summarize regulation ni ada 6 Okay? general precautionary measures to be taken such as wearing and use PPE setiap pekerjaan, pengukuran, dari segi keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Apabila yang di dalam satu bidang pekerjaan tersebut wajib melibatkan PPE pemakaian. Kalau tengok sini safety helmet, jacket, kasut, glove, earplug, Google dan macam-macam untuk safety kita. Untuk apa? Untuk safe Means safe for workplace electrical safety handling accuracy of lighting and storage of material. Atopun pulupusat disposal always last pagany. General duties or parties involved in contractor. This is about no person no person shall. will fully do any unsafe which may cause injury to himself. Maksud kat sini, duti-duti yang kita mula dengan pemakaian PPE tersebut, memberi satu ketidak keselamatan ke kecelakaan, ketidak kecelakaan pada diri kita dan pada orang lain. Lah. Ha, itu pentingnya. Pakaian PPE PPE ni kalau kita panggil protective personal equipment, alat alat ataupun uh, equipment equipment, ialah alat equipment ataupun yang menjaga keselamatan diri kita. Masuk ke kena di safety helmet, kena pakai jaket. Perlu pakai safety boot ha, lah. Kalau kita melibatkan dalam drawing ha, Maybe kita nak tengok drawing Kita bawa pergi ke site Kita pakai safety helmet Tak perlu jaket Kita tengok daripada segi drawing Tapi safety helmet penting Ataupun kerja-kerja tu yang melibatkan Ada habuk yang banyak Kita kena pakai safety google ha, Seperti ni lah safety google Safety apa? Jaket Ini dia punya standard of procedure yang kita perlu guna lah. Kalau awak tengok sini, appointment, part-time size, safety supervisor. Oh, penting lah. You jadi supervisor, you masuk satu satu tempat construction, tapi you tak ikut SOP-SOP pemakaian keselamatan lah, Tak boleh lah. <coughs> Requirement on competent designated person. Yang ini kita melibatkan kerja-kerja yang excavation iaitu quarry, demolition, piling. Kompeten kita membawa membawa mesin tersebut. Misalnya kompeten. Tak boleh sesuka hati orang yang boleh buat baja ataupun bawa bawa apa jentera-jentera berat ni. Orang-orang ha, yang terlatih saja itu dah standard SOP yang pada pada manusia, pekerjaan manusia tersebut. begitu juga dengan scaffolding. Kalau awak tengok, kadang-kadang orang buat bangunan tinggi-tinggi, perlu adanya scaffolding penting. Supaya tak berlakunya kemalangan, tak berlakunya hmm, kecelakaan ataupun hmm, kerosakan, damage kepada orang lain. Apa itu scaffolding? Ha, ah, inilah yang awak tengok. Besi-besi jadi staging yang manusia boleh duduk dalam ni untuk membuat kerja-kerja pembinaan. Scaffolding ni acid 40 meters in height. Selalunya digunakan macam itulah. Ada yang 5 meter of height. Terpulang. Tengok pada keadaan bangunan tu. Design ni from professional engineer. Dan dikawal approve oleh chief inspector. Chief inspector ni chief inspector kesihatan lah. OSHA punya ni Kita kadang kena dapat kelusan daripada safety officer kadang-kadang -kadang manusia ni dia buat scaffolding, dia buat satu benda scaffolding untuk senang dia nak bekerja tanpa mendapat kelusan daripada chief inspector kesihatan dia terus naik sepatutnya ada, ada prosedur-prosedur yang dia perlu tengok adakah adakah dia punya skru ataupun dia persegi dia pemasangan dia betul atau tidak atau tidak boleh menyebabkan damage. Nah, begitu juga dengan kerja-kerja cleaning, repairing, maintenance, atap, roof, gutter, window. Sama lah yang awak tengok ni. Kalau awak tengok sini, cara ni salah lah. Ha, salah daripada segi pembuatan kerja tu tengok. India, pakai kain boleh buat kerja. Simen ke apa menyimen Safety boot pun tak ada. Dengan besi-besi yang ada. Bas, BRC, BRC. Patutnya kena pakai seluruh orang lah. India. Class of this question. question Employ safety and health officer. If, jika, any building operation where the total contract price project exceed 20 million. Pekerjaan yang melibatkan Pembangunan yang melibatkan uh, 20 million 20 juta ke atas Atau melibatkan uh, uh, Projek-projek yang melibatkan 20 juta projek-projek mega Perlu Ada safety and health officer Ini penting ni Gaji mahal ni Bukan semua orang ni Boleh dapat safety officer ni Ha, kena ada ambil periksa dia kena ada ambil ujian dia sebab dia bayar gaji gaji dia orang ni lebih kurang lebih 10k ke atas ni 10k ke atas tapi tanggungjawab besar responsibility dia orang besar sekiranya berlaku kemalangan OSHA akan cari dia orang ni apa prosedur-prosedur yang dia buat Mungkin okay, ni atta lah yang terlibat dalam uh, factory, Dalam kilang dan Alatan lah, mesin-mesin Kalau -mesin. ha, boleh baca ni Kalau kita tengok section 35 Building Operation of Work Engineering Kena ingat ni Section apa kan yang melibatkan Building Operation over Work of Engineering Kalau saja section 35 Kalau perlu soalan tu lah ha, Kena baca lah Apa itu melibatkan section building? Okay, every person building operation, a person undertaking. Ha, tu, awak boleh explore.